Bismillahirrahmanirrahim. Apa kabar orang-orang Sabah? Uh, hari ini saya bersiaran daripada Keningau. Saya dimaklumkan ada satu potongan video podcast yang uh, mengulas mengenai isu Sabah dan saya sertakan video tersebut. Kalaulah kita campur perbelanjaan pertahanan keselamatan kepada Sabah dan Sarawak, memang dia mengalahkan negeri 9 negeri di Semenanjung di Melayar Jadi ini hakikat yang perlu kita hayati, yang perlu kita hargai, bahawa tak nampak bantuan pertahanan yang diberikan oleh kerajaan Persekutuan Sabah dan Sarawak. Jadi sebab tu saya katakan nak minta-minta tu, Saudara VIPahaga penutup bah, ada mm. Sabah Sarawak tu, dia terlalu banyak meminta tu kena faham-faham sikit bahawa dari segi perbelanjaan pertahanan Maksudnya Dr. Azmi, Melaya lah yang sering dipanggil. Ya. Yeah. Sayangkanlah Sabah Sarawak ni. Taklah. Kan sering kerap sekali menjelang kempen PRN Sabah ni kan. Ya, yeah, betul. Isu anti Melaya ni terlalu dahsyat lah Ya memang dasyat uh, uh -huh. Kerana saya selalu bagi uh, Ceramah kat belahana uh -huh. Kalau dia tak suka benda tu Dia panggil saya orang Malaya okay. uh, Kalau dia suka sikit Dia panggil orang Semenanjung uh -huh. Tapi tak apalah Kita dulu dikenali sebagai Melaya. Uh, tak ada isu tu uh -huh. Tapi hakikatnya adalah Banyak bantuan diberikan Kepada kedua-dua negeri Borneo tu Cuba bayangkan kalau mereka tak masuk Malaysia tidak menubuhkan Malaysia hmm. pada ketika itu apa akan jadi pada negeri Sabah dan Sarawak itu yang perlu difikirkan hmm. dalam perkara hmm. ini Betul. dan ini termasuk pertahanan hmm. satu perbelanjaan yang besar, besar yang terpaksa dibelanjakan tapi saya melihat ianya tidak dihargai kalau kita lihat kempen kempen mula-mula lagi di Sabah ni banyak dan isi, nah. ya siapa yang bersangkut paut dengan malaya kena tapi mereka tidak hargainya. Um, saya sebenarnya juga ambil uh, Facebook uh, di mana podcast ini sendiri dan untuk berlaku adil uh, saya sertakan uh, link video tersebut untuk kita sama-sama nilaikan. Rakyat Malaysia, orang-orang Sabah Sabah ataupun North Borneo bersama-sama dengan Sarawak, Singapura dan juga Persekutuan Tanah Melayu bersetuju membentuk satu negara bernama Malaysia, Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Saya ulang sekali lagi supaya rakyat Malaysia faham, bersetuju membentuk bukan menyertai. Membentuk dan menyertai adalah dua perkara yang berbeza. Sebelum Malaysia dibentuk, empat wilayah ini, Malaya, Sabah, Sarawak dan Singapura masing-masing telah menetapkan syarat-syarat dan terma-terma yang perlu dipersetujui secara bersama. Ya, Kalau bersetuju, Malaysia terbentuklah. Kalau tidak bersetuju, tidak terbentuk. Jadi hasilnya pada hari ini, maka bersetuju, maka tertubuhlah Persekutuan Malaysia. Saya ulang lagi, kesemua pihak yang menubuhkan Malaysia telah bersetuju bersetuju untuk menerima apa sahaja perjanjian yang telah ditandatangani. Item-item dalam perjanjian itu pun perlu dibuat dan perlu dilaksanakan. Kerajaan uh, Sabah perlu laksanakan, Sabah dan Sarawak perlu juga laksanakan. Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang yang tertinggi dalam negara ini telah meletakkan senarai tanggungjawab yang perlu dibuat oleh kerajaan persekutuan. Ada juga uh, senarai tanggungjawab sama iaitu kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri dan ada juga senarai tanggungjawab negeri. Melihat dan mendengar um, ucapan daripada Dr Azmi mungkin dari segi angka beliau betul. Peruntukan yang besar dari sudut pertahanan dan keselamatan untuk Sabah dan Sarawak. Tapi sedar atau tidak, beliau cuba mengelirukan fakta yang lebih besar daripada angka tersebut. Fakta bahawa Pertahanan adalah di bawah bidang kuasa Kerajaan Persekutuan. Boleh cek ah, Perlembagaan Persekutuan, jadual ke-9. Fakta bahawa Sabah dan Sarawak bersetuju membentuk Malaysia atas jaminan keselamatan yang diberikan 62 tahun yang lalu. Kalau tidak dijamin, saya ingin tanya doktor, agak-agak Sabah dan Sarawak membentukkah Malaysia? Saya tidak tahu apa niat doktor, tapi saya percaya orang akademik uh, macam doktor sedar bahawa Sabah dan Sarawak merangkumi 60% keluasan seluruh Malaysia, pak. Tidak mungkin Malaysia sebelum tahun 1963 tidak sedar akan ancaman ancaman-ancaman uh, yang ada uh, tambah pula dengan keluasan tanah juga di perairan Sabah dan Sarawak. Sudah tentu yang, yang melibatkan kos yang besar, and yet melaya bersetuju untuk membentuk persekutuan Malaysia pada waktu itu. Dan sekarang setelah 62 tahun tanggungjawab perse, uh, persekutuan ini disuarakan untuk diungkit-ungkitkah? Saya ingin tanya doktor, apa, -apa yang cuba doktor sampaikan ni ya? Adakah doktor ingin bagi tahu kepada orang Sabah bahawa uh, syukurlah kamu? Bersyukurlah kamu, kami sudah banyak bagi sama kamu. Jangan lagi kamu minta lebih-lebih. Itukah yang doktor maksudkan? Saya ingin bagi tahu pada seluruh rakyat Malaysia, kami di Sabah dan Sarawak, kami ini bukan pengemis. Kami tidak pernah minta lebih-lebih daripada apa yang telah dijanjikan kepada kami. Kami tuntut hak-hak kami yang ada di dalam perlembagaan persekutuan seperti mana dalam laporan Suruhan Jaya Kobol, dan seperti mana di dalam perjanjian Malaysia 1963. Tidak lebih, tidak juga kurang. Sepatutnya orang akademik seperti Dr. Berikan kesedaran kepada orang-orang semenanjung, orang-orang Sabah, orang-orang Sarawak, semualah kita, orang-orang Malaysia. Ceritakan perkara sebenar, ceritakan apa yang dijanjikan kepada Sabah dan Sarawak. Bah. Itu adalah tanggungjawab moral doktor sebagai rakyat right Malaysia yang lebih tahu berkenaan pembentukan Malaysia. Perkataan yang tidak berasaskan perlembagaan seperti meminta-minta, tidak dihargai, itu sepatutnya kan tidak diucapkan bah. Saya saya nak tahu lah orang lainlah, tapi saya sebagai orang sabar saya terasa toh kesakitan toh dan kepada kerajaan pusat sekiranya orang akademik seperti Dr Azmi ini masih boleh keliru, bagaimana pula rakyat Malaysia secara keseluruhan menjadi tanggungjawab kerajaan untuk memastikan rakyat Malaysia secara keseluruhan, khususnya orang Semenanjung pahami. Uh, fungsi dan tanggungjawab kerajaan pusat dan memahami juga hak-hak orang-orang sahabat dan sarawak yang telah pun dijamin di dalam perlembagaan persekutuan. Gunakan bahasa yang mudah, gunakan bahasa yang ringkas supaya rakyat pun senang faham. Saya juga ingin ulas beberapa kenyataan maupun komen yang dikatakan, yang katakan bahawa kerajaan uh, sewaktu kerajaan pusat parti memerintah banyak sudah projek-projek ini turun pergi Sabah, sudah dibagi itu ini dan sebagainya. Satulah saya mau cakap bah. Itu tanggungjawab perlembagaan bah, bukan tanggungjawab politik. Malaysia ini kan tidak ditubuhkan atas dasar, okey kalau kamu mau peruntukan, kalau kamu mau pembangunan, kamu kena selari dengan kami, ah kamu mesti apa ah, undi parti semenanjung. Tidak ada ah sama sekali. Orang-orang Sabah kita perlukan hentikan Ubutan politik seperti ini Kalau bapak-bapak uh, Pembentukan Malaysia daripada Sabah Seperti Tun Mustafa, Tun Fuad Steven Dan tokoh-tokoh lain uh, Daripada Sabah tahu Ubutan seperti ini akan jadi pada hari ini Saya percaya Persekutuan Malaysia tidak akan ada, tidak akan wujud Tanggungjawab kita Orang-orang Sabah pastikan Kali ini kita bersatu Bersatu untuk Tidak lagi terus dibuli untuk tidak direndah-rendahkan, untuk tidak diremehkan. Undilah parti tempatan Sabah yang pemimpinnya tidak lagi perlu rujuk lagi parti luar, orang luar untuk tentukan nasib kita di Sabah. Undilah parti tempatan Sabah yang bekerja sama dengan rakyat 100%, yang hanya akan dengar keluhan rakyat, yang hanya akan dengar orang Sabah dan sedaya upaya akan laksanakan. Mari orang Sabah Marilah kita satu hati, mari kita selamatkan Sabah.